Assalamualaikum dan hai, nabar. Bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan pelancaran Huawei Y7 Pro 2019 yang telah dilancarkan untuk pasaran global. Ia dilengkapi dengan rekaan skrin 6.26 inci bertakuk, dijadikan dengan chip Snapdragon 450, memori sebesar 3GB RAM dan storan dalaman sebesar 32GB dengan sokongan kad microSD sehingga 512GB. Kamera utama menggabungkan sensor 13MP bersama 2MP, manakala kamera swafoto sebesar 16MP. Peranti ini menggunakan pelancar EMUI 8.2 dengan sistem operasi Android 8.1 Oreo. Namun, tiada maklumat mengenai harga peranti ini untuk pasaran tempatan. Vivo Malaysia telah mula membuka pertempahan untuk telefon pintar terbaru iaitu Vivo Next Dual Display. Ia hadir dengan dual screen terbina padanya, 6.3 inci untuk skrin hadapan, manakala skrin belakang bersaiz 5.49 inci. Peranti ini dijana dengan chip Snapdragon 845, memori sehingga 10GB RAM, storan dalaman sebesar 128GB, selain bateri berkapasiti 3500mAh. Ia turut dijana dengan sistem operasi Android 9.0 Pie. Harga pertempahan peranti ini adalah RM3,199 melalui pengedar-pengedar rasmi Vivo di Malaysia. Mengenainya lagi, satu lagi variasi Vivo Next Dual Display bakal dilancarkan dengan jenaan chip Snapdragon 710. Ia dilengkapi dengan sistem tri-camera 12MP, 13MP bersama 2MP dan bateri berkapasiti 3425mAh. Namun kamera utama pada versi Snapdragon 710 ini tidak menyokong sistem ToF. Buat masa ini, Vivo masih belum menetapkan tarikh dan harga jualan bagi peranti ini. Nokia pula bakal hadir dengan telefon pintar terbaru mereka, iaitu Nokia 9 PureView. Ia menggunakan skrin 5.99 inci Pure Display pada resolusi 2K. Ia menggunakan skrin 5.99 inci Pure Display pada resolusi 2K. Dijana dengan chip Snapdragon 845, memori 6GB RAM dan storan dalaman sehingga 128GB. Peranti ini dilihat bakal menyertakan sokongan piawaian HDR10 serta pengimbas sidik jari pada bahagian skrin. Ia tidak menampilkan sebarang takuk pada bahagian hadapan selain menggunakan 5 kamera pada bahagian belakang. Sistem operasi yang digunakan ialah Android One. Buat masa ini, tarikh pelancarannya masih tidak diketahui. Akhir sekali, Malaysia Airports melaporkan mereka sedang menaik taraf infrastruktur komunikasi di lapangan terbang bermula 1 Januari 2019. Hal ini menyebabkan perkhidmatan selular di KLIA dan KLIA 2 akan terganggu selama 3 bulan mendatang. Untuk alternatif, Malaysia Airports menyarankan pengguna untuk menggunakan perkhidmatan airport Wi-Fi secara percuma untuk kekal berhubung. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.